بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi, wa bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 29 safar 1445 bersama dengan 15 September 23 kita teruskan pengajian kita dalam kita al azkarun nawawiyah sambungnya kita bagi pelajar yang ada terjemahan dia muka surat 379 faslun fi ma yaquluhu idza syariba ma zamzam doa ketika minum air zamzam -zam. minum air zamzam -zam sedap ke awak? sedap eh? Ya? منو مكة. مكة. قال الامام النووي رحمه الله تعالى وروينا ورو عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زم ماء زمزم لما شربلا Kami riwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nabi kita bersabda Ma uzamzam lima syuribalah Air zam-zam bergantung kepada niat orang yang meminumnya. Orang yang meminumnya. Tulis hadis ini. Darjah dia. Hasan li ghairihi hasan li ghairihi apa maksud zamzam -zam lima syuribalahu zamzam -zam mengikut niat orang minum awak minum niat nak apa niat anak pandai niat anak alim niat anak juruh insyaallah dia jadi juru. wa mimma amila al ulama wal akhyar bih Inilah yang dilakukan oleh para ulama' dan orang-orang yang salih ha, jadi para ulama orang salih dulu bila minum zam-zam dia niat untuk kebaikan mereka meminumnya dengan memohon berbagai permintaan yang mulia sehingga mereka pun mendapatkannya para ulama mengatakan disunatkan bagi sesiapa sahaja yang hendak minum air zam-zam dengan tujuan pengampunan dosa atau kesembuhan daripada sesuatu penyakit dan lainnya agar mengucapkannya dia baca baca doa ni ini bukan daripada nabi tapi elok dibaca dia baca apa tengok <Sess> Allahumma Allahumma innahu balaghani innahu balaghani anna rasulallah صلى الله عليه وسلم قال ماء زمزم لما شرب له اللهم واني اشربه لتغفر لي ولتفعل بي Ha jangan kata kaza atau kaza tu. Faghfir li atau if'ali. Macam jadi pelak. Tengok ni apa Ya Allah sesungguhnya telah sampai berita kepadaku bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ai Zamzam -zam bergantung niat peminumnya." Ya Allah, aku sesungguhnya aku meminumnya agar engkau mengampuni aku. Wali taf'ala bi dan engkau memberikanku letak kalengnya demikian demikian jangan baca gitu tu dia panggil le le lebat tak ngaji lah gitu engkau memberikanku sebut hajat nak apa ha, nak suruh sembuh penyakit sehat tubuh badan sehat mental menambahkan iman tambah kesihatan semuanya boleh berlaku ha, kata berlaku eh? Lah. Ha? Jangan kata kaza wa kaza, demikian demikian. Ya Allah aku nak demikian demikian. Ha, apa dia demikian demikian? Ha, sebut tulis letak garis saya bawah. Tepat demikian demikian tu tulis hajat. Nyatakan hajat. Awak nak apa? Hmm. Faghfirli maka ampunilah padaku. Mana kala kita minta ampun, ampun. Kalau kita kalau kata wali taf'ali if'al maka lakukanlah apa yang aku nak itu ya rabbal alamin itu satu bacaan ataupun kita baca doa ni Allahumma. Allahumma inni ashrabuhu mustashfiyan bihi fashfini. fashfini ya Allah sungguhnya aku meminumnya untuk kesembuhan maka sembuhlah aku jadi kita kena ingatlah kita kita minta, minta tu ikut yang kita nak kita minta mengikut apa yang kita hajat yang kita nak dalam riwayat lain, ini tengok. Dalam buku Mekah ni, ana tak satu bab. Bab dia nama nama bab dia nya di muka surat 46 bab yang ketiga telaga Zamzam. -zam. Kita mula dengan sejarah telaga Zamzam -zam, di mana keluar Zamzam. -zam. Mari Nabi Ismail dengan mak dia hajar. Panjalah cerita dia, kita tak nak cerita sini. Kau pelajar, siapa nak baca buku ni? Yang kita naknya, ni adab. Adab uh, Bila kita minum air zam-zam Nabi kata ma zam-zam lima syuri balahu Tadi hadis yang kita baca sekarang Hadis ini sahih Ataupun hasan li ini tadi Satu lagi hadis Tanda pelajar Satu lagi hadis Nabi kata Inna mubarakatun Inna mubarakatun Zam-zam ini air yang diberkati innaha ta'amu tu'min sesungguhnya ia apa ni mengandungi zat makanan orang yang memakan orang yang minum dia siapa dia minum boleh kenyang seorang okay, sahabat nama dia Abu Zar ada cerita dia ni Abu Zar ni dia mari Mekah sebulan dia duduk Mekah tak ada makanan dia minum zam-zam dia duduk, dia duduk siasat siapa Muhammad ni akhirnya dia masuk Islam Nabi tanya, sallallahu alaihi wasallam, "Mau mari bila lagi sini?" Dia kata, "Aku mari sebulan dah." "Kau duduk mana? Masjid." "Memakan apa? Zamzam." -zam. Tak apa, Dia kata, bukan sebab lapar, saya rasa tubuh saya naik. Ha, jadi makin gemuk. Ni awal-awal hak -awal, awal -awal, kurus-kurus ni, kalau tak cukup timbangan ni, minum zamzam -zam banyak. Kalau terlebih timbangan nak buat kena? Mana awal hak lebih timbangan? Minum zam-zam niat nak kurus. aja jadi kurus pula. Di atas atas niat kita. Ha, jadi atas niat. Niat nak kurus boleh. Nak gemuk pun boleh. Ha, jadi kita adab minum zam-zam. Tengok dalam buku ni. Dalam buku Mekah ni lengkap. Adab minum zam-zam kalau boleh kalau kita di Mekah lah. Kita mengadab ke arah Kaabah. Kita minum dengan tiga kali nafas. Jangan gok-gok gitu. Bismillah minum sekali berarti. gitu dia. Membaca bismillah setiap kali meminumnya memuji Allah dengan menyebut Alhamdulillah pada setiap nafas minum dengan tangan kanan dan berdoa selepas minum ha, tadi kita doa dengar kan ada satu lagi doa yang maksur kita tidak tahu apa rahsia Imam Nawawi tak masuk doa ni mesti ada sebab dia ulama besar cuma kita yang yang baca kita ni rasa kenapa Imam Nawawi tak sebut sedangkan dia sebut yang ni yang tak maksur tulis doa satu lagi doa yang dibaca oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas ikut belaka. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa min kulli da' nah, Ha ni mudah ingat tak? Tukar sikit ya. Zikir pagi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a ah, wa rizqan wasi'a ah, dan wa pagi wa amalan ni. Ha oh, sini dak tulis wa shifaan min kulli da. Tuleh. Dan minta-minta sembuh daripada segala penyakit. Ha. Sembuh daripada segala penyakit kita kata alhamdulillah. Dalam buku ni cetakan yang ada di tangan saya ni ada tertukar. Agak telaga biru akan betul baliklah. Dia tukar dengan doa pagi. Ini catatkan 2 Ogos 2019. Dia tukar dengan doa pagi ni. Patut doa minum zamzam lain. Baiklah kita ringkas. Para pelajar nak dengar cerita zamzam panjang-panjang. Cari dalam buku ni. Nama dia buku. Makal Mukarramah Kelebihan dan Sejarah. Dan bacaan ni juga ada dalam kitab Perisai Muslim. Cuba tengok dalam muka surat apa, -apa ni. Cari doa minum zam zamzam. Baik para pelajar, kita pindah kepada tajuk baru. Tulis tepi tajuk tu Wada Makkah. Tulis. Tulis apa? Tulis waw dal alif ain wada Makkah. Ataupun kalau bahasa Rumi W A D A koma wada Makkah. Setengah orang ni dia tulis wida lah macam-macam lah bacaan betul dia ya. wada Makkah. Maknanya ucap selamat tinggal Makkah. Selamat tinggal Mekah ataupun selamat tinggal Kaabah. Setelah kita selesai daripada segala urusan. Kita dah siap dah. Um, haji dah sudah. Ataupun kita pergi umrah dah selesai. Kita pun nak balik. Nak balik terus balik. Nak balik. Maka bila kita nak balik. Kita kena apa? Kita kena. Uh, dia panggil tawaful wadak. Ha, kena tawaf wadak. Saya pada Tengok nota Wa iza arad khuruj min ila watanihi lil wada' Apabila hendak keluar dari kota Mekah untuk pulang ke negeri masing-masing sebelumnya sebelum kita balik last kali urusan kita adalah melakukan tawaf wada wau da alif wada maknanya tawaf selamat tinggal. Tu Tawaf wada' itu maksudnya tawaf Selamat tinggal Makkah Sudah tawaf Kemudian mendatangi Multazam Multazam itu di mana awal Multazam? Di antara pintu Kaabah dengan Hajar Aswad Itu dia panggil Multazam Pintu Kaabah dengan Hajar Aswad Itu nama dia Multazam Dia baca doa ni Tulis. Ini doa Imam Syafi'i Imam Syafi'i dia baca doa ni bila dia nak balik Doa lain tak ada اللهم البيت البيت بيتك والعبد عبدك وابن عبدك وابن أمتك حملتني على ما سخرت لي من خلقك حتى سيرتني في بلادك وبلغتني بنعمتك حتى اعنتني على قضاء مناسكك فان كنت رضيت عني فازدد عني رضا والا فمن الان قبل ان يناى عن بيتك داري هذا اوان صرافي ان اذنت لي غير مستبدل بك ولا ببيتك ولا غارب غ... راغب عنك ولا راغب عنك ولا عن بيتك اللهم فاصحبني العافيه في بدني والعصمه في ديني واحسن منقلبي وارزقني طاعتك ما أبقيتني واجمع لي خيري الآخرة والدنيا إنك على كل شيء قدير آه Maksudnya Ya Allah rumah ini adalah rumahmu Hamba ini adalah hambamu Putera daripada hamba laki lakimu mu Dan putera kepada hamba perempuan mu nah, Kalau kita laki-laki Kalau kita perempuan jawablah Wa amat wal amatu amatuka nah, Tukar takkan dia jadi dia putera juga dia puteri Engkau membawaku di atas apa yang engkau kuasakan kepadaku Daripada makhluk-makhluk mu Kapal terbaik kau, kuda kau, kapal laut kau ikut Hingga engkau perjalankan aku ke negerimu Dan engkau sampaikan aku dengan kenikmatanmu Sehingga engkau cukupi aku untuk melaksanakan manasikmu Maknanya ibadat haji Atau umrah Apabila engkau reda kepadaku Maka tambahlah keredaanmu kepadaku Dan kalau tidak Maka dari sekarang ini Sebelum rumahku menjadi jauh dari rumahmu Ini adalah masa aku pergi apabila engkau mengizinkanku tanpa keinginan untuk menggantikanmu dan rumahmu bukan benci ke Kaabah kita pergi sebab habis tempoh tanpa ketidaksukaan kepada mu dan pada rumahmu Ya Allah jadikanlah kesihatan pada tubuhku dan penjagaan pada agamaku sebagai temanku perbaikilah tempat kembaliku berilah aku rezeki berupa ketaatan kepadamu selama aku masih hidup kumpulkanlah untuk segala kebaikan akhirat dan dunia sesungguhnya engkau atas segala sesuatu maha berkuasa tulis itu tulis awal lepas pada ini tulis hadza min kalami syafi'i ini adalah doa yang dibaca oleh Imam Syafi'i setelah dia nak kembali ataupun tawaful wada nah dan ada lagi bacaan banyak lagi bacaan lain contohnya bacaan yang selalu ana ajar kepada jemaah tulis itu Allahumma <Sessizuk> la taj'al hadha akhir ahdi fi baitikal mubarak al muharram ya allah jangan engkau jadikan Ilah kali terakhir aku berada di rumahmu ini allahumma rzuqnil audata ba'dal audati Ya Allah rezeki aku dapat lagi kembali beberapa kali lagi ke rumah ini ajilan ghaira ajil dalam masa yang terdekat jangan masa yang terlalu jauh. Jadi kita doa, ulang je doa-doa ni Oi oh, kalau tak pandai juga baca jelah dengan baca apa? Baca jelah dengan doa bahasa Melayu pun boleh. Alhamdulillah. Kata Nawawi seperti lain-lain adat doa. Doa ini dibuka mana dimula dengan alhamdulillah puji Allah dan selawat. Dan ditutup dengan memanjatkan puji-pujian kehadrat Allah dan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah berlalu penjelasannya pada setiap doa. Apabila yang melakukannya adalah wanita yang sedang haid. Ha, dengan ni, muslimah kita ni, hajah kita ni, dia haid. Waktu nak balik daripada Mekah, dia mari haid atau nifas. Maka dia hanya berdiri di pintu masjid dan berdoa dengan doa ini, kamu dia pergi. Wallahu'alam. Ni ada satu orang, dia keluar video. Dia kata kalau wanita nak balik dia suruh masuk dalam Kaabah dengan pintu jiak tu dia panggil pintu doa, pintu wadak. Tak ada. Wanita majoriti ulama kata tak boleh masuk masjid waktu waktu apa? Waktu haid. Dia pergi dekat pintu lah ha, dekat pintu baca doa. Kalau pergi tak mana tak pergi dekat pintu pun tak apa. Yang pentingnya doa tu kepada Allah. Kita bukan doa kepada Kaabah. Cuma ngadak ke arah Kaabah untuk nak satukan umat Islam seluruh dunia ini. Alhamdulillah amaklah kita uh, wadah Mekah jadi kita sekarang kita bertukar dari Mekah menuju ke mana ke Madinah dari Mekah nak gimana weh Madinah Ini kita Madinah pula ha jadi dalam buku Madinah ni alhamdulillah kita telah letak uh, sejarah Madinah dan adat-adat ziarah Madinah dan perkara-perkara yang berkaitan dengan Madinah insyaallah ada dalam kitab kita ni. Mari kita pergi Madinah. Faslun fi ziyarati qabri Rasulullah sallallahu alaihi wa azkariha. Fasal pada menyatakan ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bacaan-bacaan. Sebagian ulama kata eloknya kita kata faslun fi ziyarati masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ziyarati al-maqam. al maqam mana kita tak kelebihan ziarah masjid Nabi dan ziarah makam serta beri salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab ada hadis yang mengatakan la tusaddur rihal illa ila salasati masajid tidak boleh kita anjurkan satu perjalanan rehlah pengembaraan untuk beribadat kecuali kepada tiga buah masjid kita nak pergi ibadat nak gimana mana kepada tiga buah masjid jangan jangan di lain jadi oleh kerana uh, Arhan Nabi ziarah masjid maka kita mengatakan elok kita kata fasal pada menyatakan ziarah masjid Nabi dan beri salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'lam kata Nawawi ketahuilah yang bagi li kulli man Dianjurkan Dianjurkan maknanya bukan wajib Ada setengah orang ini dia salah anggap Seolah-olahnya kalau pergi haji Mesti kena pergi Madinah Kalau tak pergi berdosa Bersalah Kita kata Tidak bersalah dan tidak berdosa Cuma kita dah dekat dengan Madinah Lebih elok Comel benar Nabi pun suruh kita ziarah apa Tiga buah masjid Dan kelebihan juga Ada jadi kenapa kita tak mau pergi? Ha, nah, dia pergi. Jadi elok dianjurkan siapa saja melaksanakan ibadat haji atau umrah berziarah ke makam ke masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan makam Rasulullah. Iaitu letaknya berada di jalan pulang atau tidak. Mana kita ni bukan orang orang Syam. Kalau orang Syam memang lalu kereta ke ke Madinah dia balik. Kita orang Malaysia lalu ikut Jeddah, Jeddah Kuala Lumpur ataupun perjalanan kita flight kita naik di Madinah boleh juga yang pentingnya tak kira laluan kita ke tidak elok kita pergi Madinah kerana ziarah makam Rasulullah ataupun ziarah masjid Nabi dianjurkan dan juga beri salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk dalam ibadat yang penting usaha yang mendatangkan keuntungan besar dan harapan yang besar jadi kita pergi Madinah ni besar pahala dia dan juga satu perkara yang baik. Ada adat ziarah. Tulis awal adat ziarah. Apabila hendak berziarah maka di perjalanan tengah jalan kita nak pergi Madinah ni elok kita perbanyakkan selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita selawat. Selawat banyak. Nak talbiah tak ada dah. Nak tak kebaya raya apa habis dah. Selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad Dan ketika pandangan telah tertumpu pada pokok-pokok kota Madinah Dan masjid Nabi Jauh kita nampak menara sudah nampak Dan sebagainya Bacaan selawat lebih dipercepatkan Serta berdoa kepada Allah memohon agar ziarah tersebut Membawa manfaat baginya dan agar dengan ziarah sebut dapat menjadikannya bahagia di dunia dan di akhirat. Nah, kita niat molek lah. Nak pergi ziarah ni minta Allah Ta'ala rezekikan kita. Hmm. Dan dia baca doa ni. Ha, nah, ikutlah Allahumma ftah alaiya. Abu'aba rahmatika. Warzuqni. Warzuqni. في زيارة مسجد رسولك وقبر نبيك صلى الله عليه وسلم ما رزقته اولياءك وأهل طاعتك واغفر لي وارحمني يا خير مسؤول يا الله Bukakanlah bagiku pintu-pintu rahmatmu Berikanlah Kepadaku dalam ziarah Tak ada kurungan, ini tambahan Tak ada letak, tapi kita Untuk melengkapkan doa kita Berikanlah kepadaku dalam ziarah Masjid Nabi SAW Dan beri salam pada Rasulullah SAW Di makamnya itu Seperti apa yang kau berikan Kepada para walimu Dan orang-orang yang taat padamu Ampunilah aku dan sayangilah aku Wahai sebaik-baik zat Allah yang dipinta Jadi nah, ini nak doa kita Jadi kita lengkapkan Itu yang terbaik Siapa Marina? Alhamdulillah Siapa dah Marina? Ha, nah, kita siapa masjid Nabi dah Tengok ni Wa iza arada dukul masjid Ketika hendak masuk masjid Nak masuk masjid disunat disunatkan mengucapkan doa seperti ketika masuk masjid lain yang telah kami jelaskan pada awal kitab ini. Ha, kita ini kita belajar ke dalam kitab pisah muslim kita baru ni belajar ke tidak ha? kita nak masuk masjid baca apa baca doa masuk masjid Allah maftahli abu abu rahmatika kita berselawat kepada Nabi SAW kan ini baca doa biasa. Doa masuk masjid seperti biasa. Jangan lupa. Jangan tak baca doa. Nawawi kata aku tak nak ulang dah. Mu tengok dalam bab baca masuk masjid. Setelah itu, bila kita baca doa masuk masjid, setelah melakukan kita pun solat tahiyatul masjid. Kalau boleh masuk dalam raudah, fabiha wa ni'mat. Tak boleh masuk raudah, solat jadi luar raudah. Yang penting dalam masjid. Sebab tulis pelajar. Masjid Nabi kelebihan dia seribu pahala itu di mana? Dalam masjid. Siapa dia salat di luar masjid tak dapat. Tulis. Kelebihan pahala seribu kali hanya di dalam binaan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak lama dengan yang baru termasuk dua-dua. Ada sebagai ulama seperti Nawawi kata, ada ulama kata seribu tu dalam masjid Nabi je. Masjid Nabi tu kecil. Tengok dalam dalam buku kita ni uh, Ana dah letak dia punya plan uh, keluasan Masjid Nabi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ada tujuh tiang sekarang ni itu ya yang adanya. Dia tulis apa ni? Tengok ni. Di dinding di tiang masjid dia tulis haddu masjidin Nabi. Ada berapa tiang kita kata sempit sangat. Tapi alhamdulillah para majoriti ulama mengatakan semua masjid yang dibina sekarang atas nama masjid Nabi maka dia jadi masjid Nabi dan pahala dia tetap kita akan dapat seribu kali insya Allah nah, dapat seribu kali sudah kita salat tahiyatul masjid apa kita nak buat ha? dan dilanjutkan dengan mendatangi makam nah, sebab itulah kita kata tajuk kita ni ziarah masjid Nabi sebab kita masuk masjid kita tahiyah dulu kemudian baru kita pergi ziarah makam cara tu itu. cara kita nak ziarah makam kita pergi menghadapkan wajah ke arahnya para pelajar kita kena tengok makam nabi tu dia ada ada tiga ruang dalam raudah ni ada tiga ruang ruang yang pertama itu bukan makam nabi ni tengok gambar ni Ani lubang ni depan ni ada tiga satu dua tiga hok ni kosong ni masih lagi raudah nak ziarah Nabi nya sini je ada. Ruang hak tengah ni ya. Ha, ruang yang tengah tu ada. Jadi itu jalan tempat kita boleh ziarah yang beradab dengan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena beradab muka situlah. Barulah kita bagi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana salam kita belajar nanti insyaallah. Ha nah, ini nak belajar salam ni. Ha ni ha ni. Dia ada dia ada macam ni ada ruang gini kosong tiga jadi kita ambil kat tengah-tengah tu tengah-tengah tu itu yang dikatakan makam nabi SAW alaihi lain tu itu kosong belakang tak ada dia kena ada kali ni kena ada kat gambar besar tu baru senang nak tunjuk Ini ini makam jadi kat tengah ni kosong waktu tengah ni ada tiga makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar dekat ya dia dia orang panggil orang kata kata jujur jujuk jujuk ni maknanya berturutan lah dekat ha, tak nampak mari tengok buku ni nak nampak molek pergi marina ha, je lah molek jadi kita pergi beradak dengan makam Nabi SAW kita bagi salam macam mana kita nak salam ha, tengok ni dan membelakangi kiblat sejauh lebih kurang empat depo dari dinding Dinding tembok tu kita duduk empat hasta jauh. Jangan duduk tepek dekat gitu. Tidak beradab. Ha. Le ni banyak orang tak beradab. Gimana dia nak zairah kubur Nabi kau duduk main pergi telefon nak selfie. Kata kalau eh kita cumi. Kata. Ay, kalau Nabi hidup mu buat gini. Tak buat. Habis kenapa Nabi wafat nak buat. Adab kena jaga. Apabila di sana hendak memberi salam dengan suara perlahan. Jangan duduk bertempik. Suara perlahan koho-koho kita kata <chat> السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا, يا خيرة الله من خلقه السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد المرسلين وخاتم النبيين السلام عليك وعلى الك واصحابك واهل بيتك وعلى النبيين وسائر الصالحين اشهد انك بلغت الرساله وأديت الأمانة ونصحت الأمة فجزاك الله عنا أفضل ما جزى رسولا عن أمتي Panjang ni Dia ni Rasa tak ni Tapi kalau dia inilah bacaan kita. Contohnya. Semoga keseja kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu wahai Rasulullah. Wahai utusan Allah. Semoga kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu wahai makhluk terbaik ciptaan Allah. Semoga kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu wahai kekasih Allah. Semoga kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu pemimpin para rasul dan penutup para nabi. Semoga kesejahteraan dilimpahkan ke atasmu keluargamu, para sahabatmu ahlul baikmu mana keluar ahli rumah dia para nabi dan orang yang soleh aku bersaksi bahawa tuan telah menyampaikan risalah kenabian tuan telah menunaikan amanah tuan telah menasihati ummah oleh kerana itu semoga Allah memberi mu balasan daripada kami dengan sebaik-baik balasan yang diberikan kepada tamah pi, kepada seorang rasul daripada umatnya Ha, jadi itu itu bacaan tambah pi tadi jangan baca aku ajar ni ya. salah tulis saya ni. Lama dekat Nabi tambah pi. Ha sudah. Nah. ini. Nah. Kita ulang baliklah. Oleh kerana itu semoga Allah memberi membalasan daripada kami dengan sebaik balasan yang diberikan kepada seorang rasul daripada umatnya. Ini doa yang panjang. Ha. Imanowi kata, apabila dia ada seseorang yang menitipkan mengirim salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasalah kalau kita nak pergi Madinah hari okay, ah salam Rasulullah assalamualaikum maka kita baca doa ni lepas kita bagi salam pada kita kita salam sekali lagi kita minta kita kata assalamu alayka ya Rasulullah min sebuah nama orang tu kalau kita ingat kalau tak ramai kalau kita tak ingat, ramai sangat kira salat. Duk di nak nak naik ke botol bayar tu orang ni salam. Kita pun tak ingat. Macam mana nak buat? Tulis. Assalamualaikum ya Rasulullah. Salam min min na yusallimuna alaik. Tulis kat Melayu senang. Salam pada Rasulullah daripada orang yang kiri salam pada Nabi melalui saya. Habis. Sepatah ya. Polih pun tak sempat hamba. Tak halau kita. Kita dah baca salam. Kita kata Alhamdulillah. Itu di antara uh, baca-bacaan yang ada lah. Setelah itu bergerak ke sebelah kanan satu hasta. Lebih kurang satu depo dia tulis, satu hasta. Ya. Zira. Zira ni satu hasta. Setau gini ya. Kesok sebelah. Untuk memberi salam pada Sayyidina Abu Bakar. Kita kata apa? Assalamualaikum ya Abu Bakrin Al-Siddiq as Assalamualaikum ya Khalifat Rasulullah Jazakallahu anna wa anil muslimina khairul jaza. Cukup Dan Kamu ni setelah bergerak pulak sebelah kanan Lebih kurang satu depa lagi Untuk memberi salam kepada Sayyidina Umar ibnul Khattab Jadi kita pun Beri salam Kita cukuplah. cukup lah Assalamualaikum ya Sayyidina Umar Assalamualaikum, ya ya thani al khulafa Jazakallahu anna wa muslimin muslimina jaza Acukup ah, setakat itu Kemudian kembali lagi ke tempat asalnya depan makam Rasulullah dia, dia kata sini kita undur balik ke makam Nabi Sekarang ni memang tak boleh undur No you turn Kita kena pergi straight Jadi duduk depan makam dalam kita Imam Nawawi kata kita bertawassul dengan baginda. Tulislah pelajar. Masalah tawasul ni memang panjanglah cerita. Anna -an -an tidak -an, dan An-Huraisini cuma kita kata tawasul ni masalah yang berlaku khilaf di kalangan ulama. Ada ulama kata boleh kita tawasul dengan Nabi. Ada yang kata tidak tidak boleh tawasul. Kita bertawassul dengan Allah terus kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi tulis ini masalah khilaf. Masalah khilaf Nanti ana cerita panjang dalam bab tawasul dalam dalam siri yang lain insya-Allah. Yang pentingnya kalau kita berdoa terus ya sebab tu sekarang ni untuk sekarang ni memang tak boleh nak undur balik. Kalau kita undur balik pun jadi masalah. Orang terlalu ramai. Jadi dalam kitab lain tulis di antara kitab lain bila kita selah bagi salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita bagi salam pada Abu Bakar, salam pada Umar dan kita terus pergi ke ujung tempat polis tak halau, kita ngadap ke arah kiblat kita berdoa ke sana mengadap ke arah kiblat kita berdoa ke sana seperti dalam kitab iman wawi yang panjang nama dia al-idhah fil manasik dalam kita idhah dia terang secara jelas Jadi kita pergi mengadap ke arah kiblat kita pun berdoa berdoa dengan apa kita minta supaya Allah taala berikan kepada kita ni di akhirat esok dapat minum kolam nabi tulis itu memohon syafaat kita minta Allah Ta'ala berikan kita dapat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita minta dengan siapa? Kita minta dengan Allah Azza wa Jalla. Minta dengan Allah. Tulis itu. Jadi nak undur balik tak boleh lah. Zaman kita ini tak boleh. Maka kita pergi depan dan kita mengadak ke arah kiblat Kita berdoa. Doa dengan Allah Ta'ala. Minta Allah Ta'ala beri pada kita syafaat Nabi. Allah Ta'ala anugerahkan kita dapat minum daripada kolam Nabi dan jangan, dan juga kita minta supaya kita menjadi orang yang menegakkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas dunia ini. Bila kita tegak sunnah, kita mempertahankan sunnah, insya-Allah Allah beri pada kita kelayakan untuk mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dapat minum daripada kolam Nabi. Lalu dia berdoa untuk dirinya sendiri, kedua orang tuanya, kawan-kawannya, handai taulannya, sahabat-sahabat supalah tawan. Orang-orang yang pernah berbaik baik kepadanya Dan semua kaum muslimin Kita doa lah kepada kita Keluarga kita, mak ayah kita Orang-orang yang kita sayangi, kita doa semua Biar dapat Dan dianjurkan untuk banyak berdoa Dan menggunakan kesempatan Berada di tempat mulia ini sebaik-baiknya Mana kita masuk dalam masjid Nabi Kalau boleh dalam raudah, boleh di tempat-tempat yang Yang baik ini, doa lah banyak-banyak serta bertahmid pada Allah bertasbih bertakbir bertahlil mengucapkan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memperbanyakkan semua itu. Selama kita duduk marina banyak selawat, banyak baca Quran, banyak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian masuk ke raudhah yang terletak antara makam baginda dengan mimbar lalu banyak-banyak berdoa di sana. Mana ke raudhah? Tengok ni raudhah. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi kita bersabda, "Ma baina baiti wa mimbari rawdatum min riyadil jannah." Di antara mimbar aku. Kena mimbar eh. Tempat nak tempat khutbah tu mimbar. Dengan rumah dia. Rumah dia dengan Aisyah. Nabi kata, "Rawdatun min uh, rawdatum min riyadil jannah. Ma baina baiti wa mimbari rawdatum min riyadil jannah." Tulis lafaz dalam bukhari Tulis lafaz dalam bukhari dan muslim ma baina baiti bukan ma baina kubri ma baina kubri riwayat lain Tulis ma baina baiti wa mimbari ha inilah lafaz dalam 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 bukhari muslim di antara rumah aku dengan mimbar aku raudatun miryadil jannah apa kalau kata ma baina qabri ni riwayat lain. Tapi kalau Nabi kata ma baina qabri eh uh, jadi mukjizat Nabi sebab Nabi tak mati lagi. Macam mana dia boleh tahu kubur dia? Sebab itulah kita kata lafaz Bukhari ma baina baiti wa mimbari. Naam. Ataupun dipanggil, dipanggil riwayat bil makna. Sebab itulah kata muhakik wali ala sani'il al al musannif mulahazat. Jadi um, Baiklah Yang pentingnya rumah dia tu dengan Mimbar Raudah Apa dia Raudah Ana anak bincang panjang dalam tajuk Kelebihan Marinah Munawarah Tuan-tuan baca dalam buku ni lah Malah ni kita nak belajar, nak belajar azkar untuk cerita Bacaan-bacaan saja Baiklah Selesai dah kita solat di masjid Nabi Kita dah ziarah makam Nabi Kita pun nak balik nak balik kata saya? Si? Nak balik? Apabila hendak meninggalkan kota Madinah, disunatkan untuk melakukan solat dua rakaat sebagai perpisahan dengan masjid Nabi. Kita pergi semula ke masjid, kita pun solat sunat. Kalau petang, solat tahajud masjid. Kalau pagi, solat duha. Malam, solat tahajud. Tengok waktu kita nak keluar. Dan berdoalah dengan apa-apa doa saja pun. Kemudian datang pula ke makam Rasulullah SAW dan mengucap salam seperti sebelumnya dan kemudian sudah kita bagi salam kalau boleh pergi sekarang ni ada payah nak pergi dia panggil kita kena daftar dengan nusuk nusuk ni satu aplikasi dalam telefon kena daftar nak masuk raudhah bukan senang seperti yang Zara dalam kitab kita law ni payah lepas qawit ni main, main payah kena daftar dengan nusuk dulu daftar dengan uh, dia panggil tamarna kalau dia Malaysia agak main sejahtera jadi payah jadi kita gilah doa doa masa mana pun tak kira yang pentingnya kita berdoa dengan di antara doa yang diajar ni doa ni kata uh, doa ni tak cantik ana selalu baca doa ni alhamdulillah Allahumma la taj'al Haza akhir al ahdi bi haram rasulika wa العوده الى الحرمين سبيلا سهله بمنك وفضلك وارزقني العفو والعافيه في الدنيا والاخره وردنا سالمين غانمين Ila autanina Ila autanina Amin ah, Comel kata doa tu Kita doa ni kita menangis Tio. Ya Allah engkau Janganlah jadikan ini sebagai hari terakhir Pertemuanku Dengan Tanah Suci Rasulmu Mudahkanlah aku kembali Ke Al-Haramain Kedua Tanah Haram Mekah dengan Madinah ini Dengan jalan yang mudah Dengan pemberian dan keruniaan darimu Berilah aku rezeki berupa kesejahteraan dan kesihatan di dunia dan akhirat Dan kembalikan kami dengan selamat Aman sentosa Serta memperoleh pahala Ke negeri kami yang dicintai Jadi kita pun baliklah dengan doa-doa Banyak lagi lah doa tu Allah mala taj'al hadza akhir ahdi. Alhamdulillah pada jemaah sekarang setakat yang kita doa, -doa ni mustajab. Doa alhamdulillah tahun boleh pergi pula. Boleh pergi umrah pula, boleh pergi haji pula. Kita kata alhamdulillah. Doa, yakin. Semua perkara kita kena tak keyakinan kepada Allah Azza Wajalla Kita kadang-kadang benda payah jadi senang dengan sebab keyakinan. Tapi kalau tak yakin, hak payah pun jadi mudah. Eh, hak mudah jadi payah. Sebab apa? Sebab tidak tidak yakin. Tamatlah kita Imam Nawawi kata, Hadza akhiru ma waffaqani Allah bi jam'ihi min azkaril haji. Maka dengan ini saya akhiri nukilan ini sebahagian daripada nukilan ini zikir-zikir yang berkait dengan haji. Walaupun dalam kitab ini banyak cukup panjang Nawawi kata panjang dah tu nak bandingkan kitab ni tapi sebenarnya banyak lagi doa-doa aku hafal aku tak masuk dalam kitab ni. Kita kata tulis je Imam Nawawi, pak kita pilih lah, nak mana tak. Kalau nak Nawawi tulis comel. Dia kata aku tak masuk dalam ni, aku nak ringkaskan. Ha. Allah Maha Mulia, kita memohon kepadanya untuk memberikan taufik agar kita selalu taat kepadanya dan untuk mengumpulkan kita semua dan saudara-saudara kita di syurganya yang mulia amin ya rabbal alamin tamaklah perbincangan wabi dalam kitabul manasik tulis pelajar nama dia al idah fil manasik tulis nama kita al idah fil manasik maknanya penjelasan hukum berkait dengan haji saya telah menjelaskan secara terperinci segala sesuatu yang berkaitan dengan zikir-zikir ini baik penyempurnaannya cabang-cabangnya maupun berbagai tambahannya Allah lebih tahu yang paling tepat baginya segala pujian kenikmatan taufik dan penjagaan Alhamdulillah para jemaah sekalian saya dah sebut dalam kitab ni dalam buku Madinah Munawarah ni mana kalau orang nak pergi Madinah kena ada buku ni saya syorkanlah cadangkan bukan kerana buku kita nak jual dah sebab ilmu nak diberi kalau nak jual kaya dah dengan buku ni tak? tapi kita bukan soal jual tapi soal kita nak ajar ada satu bab yang saya sebut dalam ni tulis, tengok kita ni kita punya bab dia ha, bab yang kedua adab ziarah Madinah Munawarah satu bab sebab anda tengok di antara manusia ni di Madinah dia kurang beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak baca ke baca sendiri? Lah. Kita kata ziarah ke Madinah tidak termasuk dalam rukun haji. Tetapi Madinah merupakan sebuah kota suci yang terdapat dalamnya Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjanjikan ganjaran pahala yang begitu banyak seribu kali di Madinah ada makam Nabi sallallahu alaihi keluarga dan para syuhadat tak sama tengok dengan dengar. Jadi kita pergi tengok sendiri. Maka di sini beberapa adab dan peraturan mesti ikuti. Nah, jadi ada dalam kitab ini saya senaraikan ada 15 adab. 15 adab jadi kita syurkanlah kepada para jemaah uh, nak pergi Madinah bawalah buku ni Ber, ikutlah dengan adab-adab yang kita SOP SOP yang telah di digariskan ini insyaAllah mudah-mudahan ada apa ni ada kebaikannya untuk kita insyaAllah baik ada satu perbahasan di belakang kita ni yang penting untuk kita nyatakan untuk kita jelaskan kepada pelajar dia kata wa'anil utbi tulis apa Wa wa'anil utbi bukan utba utbi ia bagi bawah Siapa dia Utbi ini? Utbi ini Muhammad bin Ubaidillah bin Amr bin Muawiyah bin Amr bin Utbah bin Abi Sufyan sahibu akhbar wa riwayat lil adab. Utbi ini periwayat cerita. Dia kata satu hari dia duduk tengok. Aku pernah duduk di depan makam Nabi. Kemudian datanglah seorang Arabi, Arabi orang kampung. Bagi salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian dia pembaca ayah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'u kafastaghfaru Allah wastaghfaralahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahimah. Sesungguhnya jikalau mereka ketika menginanya dirinya buat zalim, buat dosa datang kepadamu. Lalu memohon ampun kepada Allah dan rasulnya. Rasul pun minta ampun kepada Allah dan rasul pun minta ampun kepada mereka tentulah mereka mendapati Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Surah An-Nisa ayat 64. Jadi orang baru ini baca ayat ini. Kemudian dia berkata, Aku telah datang kepadamu dengan memohon keampunan ke atas dosa-dosaku dan meminta syafa'amu kepada Tuhanku. Kemudian dia baca dia baca syair. Ya khairaman dufinat bil qa'i'a'zamuhu فطاب من طيبهن القاء والاكم نفس الفداء لقبر انت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم وهي اوراڠ تربايق tulang belulangnya dikubur di lembah-lembah dan uh, dengannya menjadi mulia kerana kemuliaannya jiwaku menjadi tebusan bagi makam yang kau tinggal di sana ada keagungan, kedermawan dan kemuliaan. Dia cerita, cerita ni. Dia kata lepas pada tu orang itu pergi. Sudah dia doa lagi ni baca saya dia pergi. Sejurus aku pun mengantuk. Orang kata aku mengantuk tidur dan aku tertidur. Dalam tidur aku lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, "Wahai Utbi, kejar Badui tadi, beritahu kepadanya bahawa Allah telah telah mengampuninya." Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala Tak komen tak, uh, Riwayat ini Tulis itu pelajar Kena tulis riwayat ini Kata Al-Hafiq Ibn Abdul Hadi Setelah dia cerita Riwayat Al-Uthabi ini Dia kata Riwayat ini disebut oleh Beberapa orang ulama Tanpa sanak Tak ada sanak Pakai cerita gitu ya Tanpa sanak Ada juga orang yang meriwayat Daripada Muhammad bin Harb Al-Hilali ada daripada orang lain Imamul Al-Baihaqi telah meriwayat dari dalam kitabnya fi syu'abil iman bi isnadin muslim sanad dia sangat gelap maknanya sangat dia sangat gelap menunjukkan bahawa cerita ini adalah cerita yang tidak yang tidak sahih tulis tulis pelajar cerita ini laisat hadhil hikaya mi'al mazkura anil a'rabi mimma yaqumu bihil hujjah cerita ini tak boleh buat hujah Dahlah sanak dia muslim Sanak dia tidak betul Gelak gelita maknanya tidak jelas Lafak dia juga pelik Sebab dia baca ayat Quran Ayat Quran itu untuk Nabi hidup Tengok dia kata Fastagfirullah <tong> wastagfirullah <tong> rasul. Rasulullah minta ampun Rasulullah sudah wafat macam mana minta ampun untuk awak Jadi bercanggah dengan banyak benda Dengan Quran pun bercanggah maklumat Dengan fakta pun salah Riwayat pun Sanak dia pun tidak betul Maka kita mengatakan tulis itu kesimpulan cerita Utbi ini tidak sahih dan tidak boleh dijadikan hujah wallahu aalam. Panjang lagi perbahasan cukup setakat itu. Jadi kita kata rahimakallah ya Nawawi. Nawawi ni ulama hadis patut dia komen di situ. Jadi dia olehkan dia tak komen para pensyarah kepada kita ini telah membuat ulasan dan kita juga telah menyatakannya wallahu aalam. Jadi alhamdulillah para pelajar sekalian kita pergi ke Madinah beradablah dengan nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah kubur nabi bagi salam kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala minta Allah taala berikan kepada kita syafa'at nabi kita minta nak di akhirat esok duduk boleh sampai kolam nabi semua doa dan beradab jangan buat benda-benda yang nabi tak suka di Madinah lebih-lebih lagi ni siapa Madinah duk usak okok siapa Madinah duk buat atau kalu pergi duk gosok kubur-kubur macam-macam gosok ada kita mengatakan ini perbuatan yang tidak baik. Jadi Alhamdulillah mudah-mudahan nasihat kita dalam buku Madinah ini. Memberi jari, menjadi garis panduan kepada orang yang ke Madinah. Tamaklah kita zikir haji. InsyaAllah kita akan masuk bab yang sebelas. Kitab Azkaril Jihad. Kitab zikir-zikir yang berkait dengan jihad. Dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين